Salam Keluarga Malaysia, PRN Melaka keputusan PAS menggunakan lambang Perikatan Nasional PN bagi menghadapi pilihan raya negeri PRN, Melaka membuktikan keyakinan parti itu terhadap wadah perjuangan gabungan tersebut. Naib Presiden Bersatu Mohamad Rafiq Naizamohidin berkata ini kerana PN merupakan satu tawaran baru kepada rakyat pelbagai kaum dan akan memberi perkhidmatan terbaik. Kita akan sentiasa bekerjasama dan bermesyuarat bagi memastikan jentera dapat digembleng secara maksimum untuk memastikan prestasi PN pada PRN dapat mencapai tahap membanggakan, katanya kepada pemberita hari ini. Semalam, Presiden PAS Abdul Hadi Awang memaklumkan parti itu akan menggunakan lambang PN bagi menghadapi PRN Melaka selepas perkara tersebut diluluskan oleh Mesyuarat Jawatan Kuasa Kerja PAS Pusat. Mohamad Rafiq yang juga pengerusi PN Melaka ketika mengulas mengenai calon yang akan diketengah parti itu berkata ia akan diumumkan oleh pengerusi gabungan tersebut Muhyiddin Yassin. Jangan lupa klik tombol subscribe dan loceng untuk mengikuti lebih banyak info menerusi berita TV365.